浪迹猎鹏的人，猎捕海参的。Yamde, de si mga kutang na. Matingoy na ba? Nga ang gilayin ko pa ito. Ay yiming angom eken basing. Adak lagi da ba? Koy angom basanta ki manaw no pa ni? Hayeng da lagi da ba? Hayeng da lagi da ba? Ado kamay tao rin swaigi sum lan ngak pa ipiyom ni kamay kamay siyem. Lan ngak pa rin si da bunker amalay re. Si da bunker amalay re. Gasom da bunker amagalay. Ada sila na aku jauhi magi punggi bagi mapam. Mapam. Angom basan tak ko. Nui dah si NCC suya ambra. Adi thona lay na, adom ima lay baki tamak ta thawai kat kre. Yum dah siang na, adom yum dah tum maga lay bayar bani na cha. Nih dah nak di nongon dek kek haram ni, sum, aji nong ni ni wat lagi tu, nombi tu rasa tengah hubra. Kek haram ni. Kau itu dah tu, hari ni masih awal bahaya itu lagi tapi ni tu, handak kita tang sejati ayam wari, dah iki ayam bama lagi. Madu magi duty dah tu, magi mahut tu so, kau itu dah dah tu na puram bani buka, aduh puram tu, kau itu aduh lagi tu bagi memanggi, betam sejati. Masih ware dah kau raba ni bego, kau raga nangi duty sih nang taro, aisy am ware dah. Hai dia hairam bego. Hairam bani, tu ga. Kau itu nak apa ni? Masih tabok suhu si am payi bego. Tabok yang kanba. Tabok si itu kalle masih wai kau bego, suai hai raba ni nung sa saba nung cuba tu kari. Kali ini tak mangun dalam itu ramanya. Sedana poloi pam. Poloi pam. Cucing mata sih itu, itu. Ia kenapa mayam dah tanda rakyat. Hanya kerana itu aku ibu sedo loyang berlega dengan ini ya pak. Aku ibu sedo loyang. Nah, hingga cepat itu nak ngah elan dia. Hingga cepat itu ngah lega ramanya. MR ne, aduh dia kau lega lagi cucing juga. Mungkin dia mayangga. Oh, mayangga pun nak ngah ni lah. Ya.